Dalam video kali ni kita nak review game-game EPL yang dah berjalan pada minggu ni. Ah ni kira part 2. Assalamualaikum dan selamat datang ke Bola Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak review game EPL yang dah berjalan pada minggu ni. Macam apa tau minggu ni kita review EPL 2 kali sebab dalam video review lepas kita just review MU lawan dengan Chelsea dan juga final FA Cup. Dan kali ni kita nak review game-game yang selebihnya. Antaranya adalah Tottenham depa kalah dengan Aston Villa. Arsenal menang 1-0 dengan Newcastle. Sayang betul depan dengan nombor 2 tu. MC menang 3-1 dengan Bournemouth dan champion EPL kita sekali lagi kalah dengan pasukan Brighton 3-2. So tak mau cakap banyak, jom kita mulakan review. Macam yang dijanjikan hari tu, aku cakap aku nak review game Spurs. So jom kita review Spurs dengan Aston Villa dulu. So dalam game ni Spurs kalah 2-0 dengan Aston Villa, tapi kalau hangpa tengok lain nak mungkin kita boleh kata ah, Spurs take out memang dia nak rehatkan pelik-pelik utama dia sebab kalau hangpa tengok pemain-pemain yang main dalam game ni pun majoriti dia adalah pemain second team. Kecuali player macam Son Heung-min. Son pun main dalam game ni aku rasa disebabkan Aston Villa nak bagi dia dia dapatkan cegasan yang baik sebelum main dekat final. So dalam game ni kalau hangpa tengok sebenarnya gameplay pasukan Tottenham depa lebih kurang sama macam Chelsea tau. Apa sama ada? Depa sangat-sangat utamakan dekat bahagian flank dekat belah kanan dekat belah kiri. Tapi masalahnya dalam game ni Spurs ada masalah yang cukup besar dekat bahagian tengah. Yang mana setiap kali Aston Villa attack dekat bahagian tengah, depa senang sangat lepas. Dan kalau pasang dalam game ni, play play Spurs, depa terlalu cepat sangat masuk dalam kotak sampai tinggalkan space yang cukup besar luar kotak penalti untuk play play Aston Villa buat crossing, Buat syuting So benda tu lah yang jadi Daripada minit pertama Sampai minit ke 90 Kalau hampa nak tengok Macam mana defense first Masuk awal sangat dalam kotak Hampa tengok gol kedua kamera tu Gol kedua kamera tu Sepatutnya Play-play Tok -nem. Kena sorang lah Keluarkan Pi kacau play Aston Villa kali semua Pi tunggu dalam kotak Tunggu dalam kotak Kamera dapat bola Dia score tu ya Dan aku rasa dalam game ni Sepatutnya Aston Villa Boleh menang dengan score Lagi besar lah Tapi macam biasalah Kinski save the day Dengan adanya dia Spurs dia kalah 2-0 je Dalam game ni Kalau kita tengok dalam game ni antara lubuk untuk Tottenham adalah Ben Davies lah dia banyak buat mistake dia banyak lepas bola tapi nak buat macam mana kan Ash Postek Kulu kan dia nak rehatkan play-play utama dia dia tak mau ada lagi banyak kecederaan so dalam game ni dia kalah 2-0 tapi walaupun dia kalah 2-0 aku tengok performance Son Heung-min dalam game ni not bad juga walaupun dah lama injured dah lawa Aston Villa ni first start dia tahu dah lama dah dia tak start main dalam first E tapi dia main dalam game ni nampak macam dia betul-betul try untuk bagi Spurs something dalam game ni cuma itulah dia punya shoot cuti semua tak masuk Lepas tu crossing dah semua tak sampai Tapi overall performance Son dalam game ni memang not bad Dan Spurs kalah 2-0 dengan Aston Villa Goal daripada Konsa Kalau hampa tengok balik dalam kotak penalti tu Waktu tu aku rasa sepatutnya Ben Davis kena do better lah Time tu Konsa dapat bola Lepas tu dah terus to tolak je masuk dalam gol. Dan gol kedua gol daripada Kamara tu Aku rasa tu tak sepatutnya berlaku lah Kalau play-play Spurs mereka lebih ke depan sikit Mungkin takkan bagi space untuk Kamara shot Tapi apapun kalau Spurs menang pun Benda ni tak penting pun. Kalau mereka kalah pun tak penting juga. Sebab lah ni fokus mereka adalah dekat Europa League Final. Dan Hang boleh tengok lah Son pun dalam game ni main tak habis pun. Dia main takat bagi panas padan je Dan walaupun mereka kalah dengan Aston Villa Aku je cakap dekat Hang lah. Performa mereka lawan dengan Aston Villa tu tak boleh jadi kayu ukur untuk performa mereka dekat final nanti Sebab dekat final nanti mereka akan turunkan best play mereka. Macam Solanki Macam Brandon Johnson. Macam Son Yumin Defend mereka pun ada macam Romero, Van Deven yang akan main dalam game tu. So kita masuk ke next game pula. Iaitu Aston Arsenal dengan Newcastle Hoi, Arsenal ni kan Bila bak nombor 2 ni memang dapat champion betul Tak mau Newcastle potong tu oh. So game ni lawan dekat Emirates Dan Arsenal masuk dalam game ni Dalam keadaan mereka ni masih lagi belum secure tau Untuk masuk ke UCL Bukan secure tempat kedua Dok, mereka tempat ke UCL pun belum secure lagi time ni Dan Newcastle kalau menang dalam game ni Mereka ada peluang untuk potong Arsenal Dan kalau mereka tengok sebelum masuk dalam game Fan-fan Arsenal pun ramai yang agak gugup juga Fan-fan Newcastle ramai yang terlalu confident Mereka boleh menang Sebab mereka baru jebik Chelsea. Tapi dalam game ni sayang seribu kali sayang untuk Newcastle depa tak boleh mainkan Isak. Dan aku rasa kehilangan Isak dalam game ni adalah satu kehilangan yang cukup-cukup besar. Sebab kalau hampa tengok wash long aku lah Aku betul-betul makilah Carl Wilson tu kan Carl Wilson tu dia bukanlah tak bagus Dia memang macam tu daripada dulu lagi Tapi disebabkan kita dah terbiasa dah tengok performance Isak sebagai striker dekat Newcastle Bila sekali Carl Wilson main Han dapat nampak lah betapa johnya performance mereka Dan aku rasa dalam game ni Kalau hampa tengok attacking-attacking Newcastle Banyak attacking mereka yang berpotensi untuk score goal tau Tapi sayang Carl Wilson terlalu lambat sangat buat keputusan Dia terlalu lambat untuk lari ke depan Dia terlalu lambat nak shoot bola Sampai attacking mereka jadi sia-sia Malaysia. pun banyak main dekat belah Golden. Tapi itulah Golden walaupun banyak attack, dia juga banyak hilang bola. Dan juga jadi punca untuk gol pasukan Arsenal. Tapi overall dalam game ni, aku pujilah combination play-play Arsenal. Lagi-lagi pemain macam Declan Rice, Bukayo Saka, Martin Odegaard. Martin Odegaard dah nampak lagi berani Ni baru orang panggil captain Sebab Odegaard sebelum ni kalau kita tengok Dia memang macam takut-takut Tapi dalam beberapa game kebelakangan ni Aku tengok hari tu sejak lawan Liverpool Hak seri dua sama tu Lepas tu masuk pula dalam game ni Oi bukan main padu Odegaard ni Main dia memang padu lah Tapi daripada segi leadership Daripada segi body language Han dapat nampak Barulah dia tunjuk leadership tu dekat atas padang Dan untuk Arsenal dekat belah kiri Untuk Martinelli Tak kira lah dia kalau seorang-seorang dekat depan pun Dia akan speak Lepas tu dia tunggu defend main dekat dia Aku pun tak faham pasal apa siapa. Sekalipun Martinelli ada peluang untuk skor gol Aku tak tahu pasal apa aku tak risau Ataupun aku tak rasa dia akan skor gol Sebab Martinelli aku rasa dia terlalu humble sangat lah Dia suka sangat cari ruang nak passing dekat orang Kalau dia nak skor pun dia lambat-lambat Jenis Martinelli ni hanggram tau Sebab dia dah lepas dengan defense dah Lepas tu dia betul stop Lepas tu dia stop dia kena makan lah Aku rasa dia shoot do better lah Tapi dalam game ni Arsenal mungkin tak boleh menang Ataupun sekalipun seri Kalau David Raya tak ada David Raya memang padu gila dalam game ni Walaupun tadi aku cakap kan Newcastle tak adalah padu sangat daripada segi attacking tapi still cancan ada pada tu boleh skor. Newcastle dalam game ni depa banyak dapat peluang daripada bola mati tau, daripada corner, daripada free kick. Ah tu cancan ada pada dan depa hampir skor. Tapi David Raya dalam game ni memang padu. Dia sat tak salah aku pernah buat double save juga dalam game ni. Bukan setakat David Raya ajalah, Jacob Kiwior pun perform. So untuk Newcastle kalau hangpa tengok attacking depa macam terlalu nampak berat sebelah sangat lah terlalu bergantung sangat dekat belah kiri. Combination antara Gordon dengan Lebramento tapi itulah bila depa depa terlalu bergantung sangat dekat belah kiri tu lagilah senang tu Arsenal pegang depa kalau kita tengok dekat belah kanan macam Jacob Murphy tu jarang juga lah nak attack nama belah dia so tanya untuk pasukan Arsenal dengan depa menang dalam game ni depa dah secure dah memang confirm dah depa tempat nombor 2 dan juga tempat ke UCL. So boleh lah main UCL next season. Kali ni tak botol dah tempat ke UCL. Sebab serius Mat, kalau dia kalah dengan Newcastle, memanglah last game lawan dengan Southampton je. Tapi apa-apa benda boleh berlaku. Tapi dengan mereka menang ni, last game ni mungkinlah mereka boleh mainkan pelik-pelik muda mereka. Sebab mereka dah tak ada apa dah nak ligat. Kita masuk ke game ketiga iaitu MC dengan pasukan Bournemouth. MC lah ni masih lagi belum secure tempat mereka dalam top 5. Kalau mereka tengok, memanglah dalam EPL musim ni kita boleh kata agak bosan. Bukanlah bosan sebab Fight per Champions lagi Fight Labour pun marah aku pula Dia bosan dia masuk aku dekat hujung-hujung tu Dah tak ada benda dah lah ligan Champion EPL kita dah tahu Nombor 2 pun kita dah tahu Bottom 3 pun kita dah tahu Tapi ada satu benda yang menarik untuk kita tengok Adalah perebutan untuk tempat ke slot Eropah Lagi tepat untuk slot ke Champions League Lalu ni, tim macam MC, Newcastle, Chelsea, Aston Villa, Nottingham Forest Masih lagi berebut lah 3 slot untuk ke UCL tau So 5 tim akan berebut slot ke UCL dalam last match day nanti tapi tiga tim saja yang akan layak Siapa yang kata cedok... kita tak tahu. Dan aku rasa dalam game ni banyaklah fan-fan Newcastle ke, fan Chelsea ke, ataupun Aston Villa dengan Nottingham Forest ke harapkan City terciduk. Tapi, hmm, MC dalam game ni memang padu. Dah game ni game yang agak menyedihkan juga. Sebab apa? Sebab ni adalah game terakhir Kevin De Bruyne dekat home dia sendiri. So, dalam game ni banyak benda lah yang berlaku untuk Manchester City. Antaranya adalah game terakhir Kevin De Bruyne dan juga kembalinya Rodri dekat atas padang. Tapi dalam game ni, personally bagi aku memang Manchester City conquer game lah Cuma satu je masalah depo, Tapi masalah depo bagi aku agak besar lah Iaitu masalah defensive error Walaupun MC score 3 gol dalam game ni Tapi kalau hampa pasan Depo buat 3 defensive error tau Tak silap aku Ruben Dias Dua kali dia terlepas bola Sekali dia lepas tu gol Goal lah seminit tu Yang satu lagi Gavadol Gavadol pun buat take dengan main dia Dia passing belakang Kovacic pula tak sempat nak ligan Dia tarik tarik Evalisun tu Kena kat merah Tapi kita semak pasal gol Marmus Ui padu betul gol Marmus tu kan Dia sopuk masuk terus dalam gol. Aku macam tak sangka dia nak shoot daripada situ. Waktu tu kalau kita tengok ah Dean Hoisen dah ready dah nak one on one dengan Marmous tapi sekali member tak tunggu dah. Member tu rembat daripada lock kotak penalti. Tu mungkin kita boleh kategorikan sebagai gol terbaik untuk EPL musim ni. Kau hangpa rasa ada gol lagi cantik daripada Marmous. Sebab Marmous tu dia shoot, bola tu naik atas dia jadi nakal. Dia nak atas lepas tu dia bawa dia masuk balik. Bila MC dah leading 1-0 tu, lagilah depa pegang position dan waktu ni Bournemouth dah terpaksa main bertahan dan cuba main counter saja. Tapi dengan satu attack berkala kali Bernardo Silva boleh skor gol kedua. Bagi aku dalam game ni Bernardo Silva. Kalau kita nak kategorikan musim ni ni mungkin adalah the best performance daripada Bernardo Silva yang aku tengok bila dia main dekat Manchester City. Untuk musim ni lah. Bukan sepanjang kira dah. Sebab musim ni kan kita tengok Bernardo Silva agak kurang sikit. Tapi dalam game ni memang dia perform. Boleh skor gol kedua. Lepas tu gol ketiga pula Nico Gonzalez skor bagi jadi 3-0. Dan aku rasa waktu ni bila MC dah leading 3-0 tu dia pun dah cukup selesa dah. Walaupun dia pun kena kad merah. Dan waktu ni pun play Ruben kena kad merah Lewis Cook Depi cakok terus kaki Nico Gonzalez tu memang kena kad merah lah dah lah lagi-lagi sebelum tu referee dah bagi kad merah dekat Kovacic so pelik-pelik MC pun minta lah bagi kad merah dekat Lewis Cook juga tapi itulah aku rasa kalau menang 3-0 tu dapat clean sheet memang sempurna tapi itulah memang mereka dah terbukti defensi mereka memang agak barai dalam game ni banyak sangat buat mistake dan lalai kali dihukum juga dengan goal last minute mistake daripada pasien ke belakang Ruben Diaz terlepas lalai kali Bonemoh boleh score walaupun just bola satu gol saja tapi bagi aku defensi Manchester City dalam gini memang sangat-sangat merisaukan. Tapi mungkin dia pun dah kurang risau dah lepas ni sebab Rodri is back. Dan mungkin dalam game terakhir nanti lawan dengan Fulham mungkin Rodri dah boleh start. Sebab dalam game ni dia main geli-geli je. Dia masuk ujung-ujung je. Cuma Haaland dalam game ni dia seperti biasalah hilang macam tu jugaklah. Bila lah ni KDB punya passing dah slow dah tak macam dulu. Sumbangan-sumbangan so, bola yang diharapkan tak dapat. Aku bukanlah nak kata KDB dah tak padu. Tapi kalau kita tengok performa dia memang drop lah daripada dulu. So Haaland kita dapat nampak punca dia struggle disebabkan KDB pun agak struggle lah ni. So aku harapkan MC musim depan kena cari seorang pemain yang boleh gantikan tempat KDB nak ganti padu macam KDB tu mungkin susah lah tapi paling kurang carilah pemain yang boleh swap bola dalam kotak penalti sebab kesian dekat Highland tu macam orang gila dah tu dia buat karate lah buat akrobatik lah tak gol-gol juga aku bukanlah nak kata Halen tak padu dalam game ni dia try dia cuba tapi itulah sumbangan bola dah kurang dalam kotak penalti so macam mana dia nak skor sebab dia main target man takkanlah dia nak turun kutip bola nak turun kutip bola Marmush dah ada so memang kerja Halen dalam game ni tunggu dalam kotak tapi bila bola tak main-main Better lah dia duduk makan nasi kandang Tiba-tiba nasi -tiba kandang kan macam pelik kan so, Kita masuk ke last game ah, Champion EPL kita iaitu Liverpool Kalah dengan pasukan Brighton tapi aku rasa dia pun tak heran aku kan kalah dengan Brighton. Ya kau tak heran. Sikit lah kot kan Sebab mereka dah jadi champion pun Kalau menang besar ke Kalah besar ke Sekalipun Still mereka champion Dan kalau anda nak tahu Sejak mereka ni jadi champion Mereka tak pernah menang lagi tau Hari tu mereka kalah dengan Chelsea Lepas tu Seri dengan Arsenal Kali ni kalah pula dengan Brighton Tapi itulah orang tak heran Mereka dah champion baru kalah MU tak champion lagi pun dah kalah dah Dalam EPL lah kan So dalam game ni Apa yang masalah untuk Liverpool? Sebab dalam game ni Kalau anda tengok Anslot buatlah beberapa rotation Antaranya yang paling kutu kejut dia mainkan Federal ko Cesa. Aku barulah dia ingat selama ni Ancelot dok berdedam dengan Cesa kan. Tapi rupanya dalam game ni dok dia masukkan juga Chiesa bukan setakat dia masukkan Chiesa dia mainkan Chiesa tu dekat striker tengah tapi sayangnya tempat dia main dekat striker tengah tu bagi aku tak betul lah benda tu buatkan dalam game ni Chiesa kurang perform aku lagi prefer dia mainkan Chiesa dekat belah kiri lah tapi dalam game ni Unslot favorite kan Cody Gakpo main dekat belah kiri dan dalam game ni Harvey Elliott main aku kesian jugalah dekat Elliott ni dia ada potensi tapi tu lah team Liverpool ni banyak play-play padu sangat sampai susah dia nak main first E musim ni kalau apa nak tahu dia start dalam lagi EPL dua kali je Tu pun dalam game ni kalau hangpa tengok waktu ni Liverpool dah tak ada nak liga apa-apa dah. Walaupun dia jarang main tapi dalam game ni Elliot boleh deliver, dia score satu gol, dia buat satu assist. So dalam game ni mula-mula Liverpool score satu gol daripada Elliot. Bagi aku link up play yang cukup baiklah dekat belah kanan tu sampailah Elliot boleh score. Lepas tu Yasin Ayari boleh score gol penyamaan. Dan dalam game ni lah waktu hangpa tengok pertahanan, memanglah aku duk puji Ibrahim Konate. Aku cakap sebelum ni Virgil van Dijk akan struggle kalau tak ada Konate. Tapi aku tak nafikan juga performnya Virgil van antara punca defense Liverpool pun jadi solid so dalam game ni kita boleh tengok Konate pun akan struggle kalau tak ada Virgil van Dijk mereka senang cerita orang kata saling melengkapi lah Konate dengan van Dijk ni bila van Dijk tak main dalam game ni Konate memang struggle dia partner pula dengan Kwanzaa memang susah lah kan macam jadi pantun kan Kwanzaa susah sebab bola untuk sampai dekat Yasin Ayari tu sepatutnya kalau ada van Dijk aku rasa mungkin dia boleh stop bola tu tapi baru je Brighton score gol penyamaan hujung-hujung first half Dominic Soboslai aku rasa tak siapa expect pun dia nak shoot daripada situ tapi tu adalah tempat yang baik untuk dia shoot lah. Orang ingat dia nak crossing tapi sekali dia dapat bola dia terus shoot je masuk dalam gol. Gol tu memang lawa. Tapi aku tak tahu lah apa masalah Liverpool lah waktu second half. Liverpool tak boleh fight langsung tau dengan Brighton. Liverpool just main counter attack je second half. Nak kata dia dah tak ada motivation pun tak ada juga. Sebab kalau kita tengok ah midfield Brighton dalam game ni memang kongka midfield Liverpool. Pemain macam Yasin Ayari, Brajan Geruda. Geruda dalam game ni dia baru 20 tahun tau tapi padu betul dia main dalam game ni. So Liverpool tak boleh fokuskan nak main bertahan ke nak main menyerang. Sebab kalau dia main dekat tengah depa kena makan dengan midfield Brighton. Kalau depa nak fully all out menyerang, tak boleh juga sebab ada Welbeck dekat atas tu. Bila-bila masa dia Welbeck tu boleh serang. Dan dalam game ni Liverpool memang masalah dekat belah kanan lah ataupun belah kiri Brighton. Kalau kita tengok combination pemain macam Exequiel, Yasin Ayari dan lagi teruk lagi bila Kaoru Mitoma masuk. Walaupun Adingra tak adalah teruk sangat dia main, dia pun still bagi ancaman dekat play-play Liverpool. Cuma kalau dalam game ni kalau hang compare lah Adingra dengan Mitoma Adding ground ni daripada segi end product dia kurang sikit. Mitoma ni tak ada lah dia buat dribble yang padu-padu. Dia buat yang perlu je. Tapi end product dia memang padu. So dalam gini pun dia score. So Mitoma boleh score gol penyamaan. Lepas tu gol ketiga Brighton tu. Ramai juga yang kata offside. Tapi itulah dia kata tak offside mungkin lah tak offside kan. Hinshel baru je masuk. Dia score gol kemenangan untuk Brighton. Dan aku rasa dalam game ni. Kalau hampa tengok betul-betul. Memang hampa rasa Brighton deserve untuk menang. Sebab kalau hampa tengok player-player Liverpool. Bukan dia main macam tak main. Dia pun press tinggi dekat player -play play per Brighton tapi play-play Brighton boleh adapt pressing Liverpool tu dengan cukup baik kalau hampa tengok video aku lepas yang aku sama pasal Taktikal Shabby Alonso tu macam mana cara Shabby Alonso nak lepaskan diri daripada pressing ah macam ni lah yang Fabian Hozeler gunakan taktik tu untuk lepas pressing daripada play-play Liverpool aku bukanlah nak kata Fabian Hozeler ni tiru Shabby Alonso sebab Fabian Hozeler ni pun dah padura cuma aku suka gila tengok footwork daripada play play Brighton lah dia pun lepas daripada pressing Liverpool lepas tu terus counter laju waktu ni play Liverpool pun tak sempat nak turun sebab kalau hampa tengok depa tinggal gap besar jugaklah antara defend dengan midfield depa sebab midfield depa pun kau-kau pressing player-player Brighton dan tanah untuk pasukan Brighton dan ni adalah position tertinggi depa lah yang depa boleh dapat sebab kalau depa nak ligan tempat ketujuh pun depa pun jauh jugaklah dengan Nottingham Forest tujuh mata dan last game nanti depa akan lawan dengan pasukan Tottenham so itulah video kali ni macam biasa dalam start EPL review kita akan buat best 11 pilihan kita daripada goalkeeper ni kita still masukkan game MU dengan Chelsea tau so kau kau letak juga player-player dalam game hari Sabtu lepas dalam best 11 ni untuk goalkeeper kita pilih daripada Arsenal iaitu David Raya Partner center back aku rasa aku ambil Colwell daripada Chelsea dan juga Ezri Kosa daripada Aston Villa. Untuk right back tak ada lain lah Rhys James buat performance daripada ada lawan dengan MU. Kuku Raya pun skor lawan MU dekat left back aku ambil. Midfield minggu ni banyak betul midfield yang perform tapi itulah aku pilihan aku tiga midfield dekat tengah. Yang pertama adalah Moises Caicedo solid performance. Seorang-seorang je beat midfield MU dalam game tu. Partner kepada Caicedo kita ambil Declan Rice daripada Arsenal. Skor match winner untuk Arsenal dan attacking midfield aku ambil Omar Mar Ramos daripada Manchester City walaupun dia striker tapi aku nak letak dia dekat attacking midfield untuk right wing walaupun dia tak main dalam posisi right wing dalam game yang dia main pada minggu ni tapi aku nak letak dia dekat right wing iaitu Harvey Elliott dekat belah kiri aku nak letak Bernardo Silva Silva kan main dekat tengah kan tapi aku sekolah hati aku lah aku nak letak dekat left wing dan striker hampir ingat aku nak letak siapa Jimmy Vardy ke ataupun Iliman Andiaye ke tapi minggu ni kita bagi special dekat Eddie Nketiah dia score 2 gol tau lawan dengan pasukan Wolf menang 4-2 so video kali ni macam patau esok pagi Manchester United akan lawan dengan Tottenham dalam final Europa League so aku nak jemput apa jomlah kita tengok sama-sama dalam watch -long dekat Palau Bola TV pukul 3 pagi esok Okay dan siapa-siapa yang masuk dalam video ni lepas habis game apa boleh komen siapa champion MU ke Spurs harap-harap MU lah amin so video kali ni dan terima kasih sebab tu sampai habis jangan lupa like jangan lupa share jangan lupa subscribe aku solehan Assalamualaikum